mampu memberi. 5 minit pun tak sampai lah pun. Come on lah. 5 minit tak sampai? Eh, awak jangan sampai saya terbuang awak kerja, eh? Hal kecil je pun. Ha, samalah. Hal kecil juga kalau saya terbenti awak kerja. Awak tahu tak, kat luar sana ramai lagi yang menganggur yang tengah cari kerja, tahu tak? Kalau awak buat perangai macam ni lagi, saya tak teragak-agak nak terawak, okey? Kalau kita tak ada, siapa yang jaga? Nenek kan? Betul tak? Nak agak siapa agak awak? Adakah masa untuk anak sendiri? Ha? Syukurlah sikit. Apa yang jadi pun bukan salah dia pun. Kau nak salahkan aku je, eh? Oranglah beban dalam rumah ni lah. Eh, bangun! Bangunlah. Tahu kau banyak duit, kan? Ha? Tentu mencari kau. Okey. Nanti saya WhatsApp je, Cik Rah. Okey, right. Patut cari tak jumpa tadi. Saya rasa ni awak punya jatuh dekat tepi kereta awak. Harap awak lebih hati-hati lepas ni. Saya doakan awak selamat dunia akhirat. Oh my God, Arah. Terima kasih. Cantik tulisan. Hanya mampu memberi.